Berikut kita lihat uh, penyelesaian kepada mock test UPS2 SM025. Kita lihat soalan yang pertama. Okey, kita lihat soalan yang pertama locus of point in a plane. Maksudnya kita nak tentukan locus di atas plane semada bentuk circle, parabola, and ellipse ataupun hyperbola. Okey. Dia punya syarat dia adalah the distance of each of which from a fixed point yang fixed point ni dia merujuk kepada fokus. Eh, okay. ini adalah merujuk kepada fokus. Ya. Yeah. Okey. Kemudian is equal to its distance from a fixed straight line. Okey, fixed straight line ni ini merujuk kepada direktris. Ini merujuk kepada direktris. Okey. Maksud dia uh, parabola ni adalah satu titik di mana jarak dia sama daripada direktris ke fokus ok, ataupun saya boleh pilih yang satu lagi ini di sini mungkin kita boleh ambil direktris point kat sini sama jarak dengan daripada point sini ke fokus sama jarak, jadi semua titik sama macam tu, maksud dia jarak ke direktris, direktris tu maksud dia fixed straight line kepada fixed point A fixed point tu, merujuk kepada fokus Okay. jadi semua maklumat ni merujuk kepada bentuk parabola jadi jawapan dia adalah a parabola Okey, kita lihat soalan yang kedua okay, soalan yang kedua the general solution uh, general equation of a circle with center ini adalah merujuk kepada circle jadi kalau kita refer kepada uh, formula kita ada dua formula. Sekarang ni kita nak pilih general equation. So kalau kita refer kepada general equation. For circle x squared plus y squared plus 2 gx plus 2 fy plus c equals to 0. Okay. So daripada sini. Kita boleh dapatkan. Kalau kita ada center. Center kita adalah 1 bila kita ada center satu maka kita akan gantikan kita kena bagi dua dulu okey ha jadi kalau kita ada maklumat center eh contoh center eh ha, so kalau kita ada sini maka kita akan gantikan ya okay, kita akan gantikan so kita akan dapat x kuasa 2 tambah y kuasa 2 Okay, sekarang ini adalah g eh. Ini sebenarnya bacaan dia adalah negatif G. Yang ini bacaan dia adalah negatif F. Ataupun kalau kita nak mudah. Kita terus masukkan ke dalam kita punya general equation ni. Yang ini kalau kita nampak 1 maka kita baca negatif 1. So akan dapat negatif 2X. Yang ini kita nampak negatif tapi bila kita masuk kat sini. Kita gantikan F ni kepada positif 2. So kita akan dapat 4Y. Okey. Okey, kemudian uh, kita punya radius. Radius sama dengan 4. Jadi nak dapatkan C ni, kita boleh gunakan uh, R equals to okey, R equals to square root of G squared plus F squared minus C. So, kita boleh cari C tu daripada sini. Okey, daripada sini. So, R kita 4. Kemudian kita punya G kita 1. F kita adalah 4. Tolak C. Maka kalau kita kira kat sini. Kita akan dapati bahawa C itu sama dengan. Kita akan dapat negatif 11. Okey. Maka kita punya ni dapat negatif 11 sama dengan kosong. Maka jawapan kita adalah negatif 2X tambah 4Y tolak 11. So jawapan dia adalah A. Okey. Jawapan dia adalah A. Okey. Soalan yang ketiga. Oh, berdasarkan gambar rajah ni. Ini adalah bentuk circle eh. Ha, jadi uh, jawapan kita ni mesti. Bentuk circle equation. Okay, jadi kalau kita lihat ni, ini adalah standard form. Bila standard form, kita perlukan center. Kita perlukan center. Okay, center ni kita baca daripada koordinat ni. So, ini adalah satu. Eh, kita baca ni satu. Kemudian yang ini adalah negatif satu. Jadi, kita punya center kita adalah center kita adalah satu dan negatif satu. Jadi, kalau kita ganti kat sini, center kita adalah bacaan dia satu dan negatif satu. Okey. Kemudian uh, kita perlukan radius. Okey, kalau kita lihat kat sini radius satu kotak ni, dua kotak ni merujuk kepada satu unit. Jadi kalau kita baca di sini, yang ini dia menggunakan dua unit. Dia menggunakan dua unit. Maka R kita ni mesti sama dengan dua. Jadi kita gunakan R tu sama dengan dua. Jadi kalau standard form, kita boleh gunakan formula x tolak h kuasa 2 kemudian y tolak k kuasa 2 sama dengan r kuasa 2 okey jadi kita gantikan gantikan bila kita nampak x kita positif 1 maka bila masuk dalam kurungan kita ambil negatif okey kemudian yang y ni kita baca positif okey sama dengan 2 kuasa 2 adalah 4 okey Ha, jadi kalau kita rujuk kepada jawapan x tolak 1 so jawapan dia adalah soalan nombor 3 jawapan dia adalah B ok soalan nombor 4 ok kalau kita nak baca radius daripada sini sebenarnya kita boleh compare daripada general form Eh? general form x squared plus y squared minus 2x plus 4y minus 4 equals to 0 ok sebenarnya kita boleh compare daripada x squared plus y squared plus 2gx kita boleh comparekan daripada sini. Okey. Ha, tapi kalau kita nak mudah radius tu kita baca gunakan formula ni. R sama dengan G kuasa 2 tambah F kuasa 2 tolak C. Okey. Yang G ni kita ambil dari sini. Ataupun kalau kita nak mudah kita ambil ni nampak nombor negatif 2, kita kena bahagi 2 dulu. Bila kita bahagi 2 kita akan dapat negatif 1. Maka terus kita gantikan uh, G kita ni sebenarnya adalah negatif 1 Ok, negatif 1 So, negatif 1 kuasa 2 Kemudian yang ni kita ambil 4 4 bagi 2, 2 Ok, 2 Maka F tu adalah 2 Ok, 2, kuasa 2 Kemudian tolak C Tolak C kita negatif 4 Ok So kita gunakan maklumat ni nanti kita akan dapat R tu sama dengan satu tambah dua, satu tambah empat lima, lima tambah empat sembilan dan jawapan kita adalah tiga. Jadi jawapan kita adalah dua. Okay, soalan yang kelima kita dah beri uh, kita nak mencari the equation of tangent to the circle. Maksud dia uh, kita nak mencari equation of tangent to the circle. Dia beri circle equation kemudian at point negative two two. Okay. Kalau kita nak dapatkan equation of tangent. Okay, kita gunakan formula yang ni. Maksudnya yang ni, ni equation of tangent ni kita gunakan. X kuasa 2 ni kita tulis. X, X sub 1. Sebab X darat X, kemudian tambah dengan Y darat Y. Y yang kedua tu kita letak 1. Tolak dengan, ok, yang ini kita boleh ambil, ni hasil daripada X tambah X. Baru dapat 2X. Yang kedua ni kita letak X1. Sama juga ini. Kita keluarkan 2. Ni kalau kita keluarkan 2. Okey. Ni kalau saya factorize 2, maka kita boleh gunakan y tambah y1. Sebab 2 kali 2y kita akan dapat 4y. Tolak 20 samakan dengan 0. Okey. Kemudian, yang x1 ni kita gunakan nilai ni. x1 Yang ni adalah y1. Maksud dia yang pertama, gantikan X tu dengan negatif 2. X1 ni ganti. Okay. Ni kita ganti dengan nilai uh, negatif 2. Untuk yang Y ni, kita gantikan dengan nilai 2. Dan seterusnya. Okay. Maka kita akan dapat negatif 2X plus 2Y. Kemudian minus uh, X yang pertama jangan ganti. X yang kedua ni ganti dengan negatif 2. Okey, tambah dengan 2. Kemudian y yang pertama kekal, y1 tu adalah 2. So tambah 2. Tolak 20 sama dengan 0. Okey, so kita selesaikan. Kita jumlahkan x, tolak 2x, tolak x. So kita akan dapat negatif 3x. Kemudian 2y tambah 2y. So kita akan dapat 4y. Okey, kemudian kita jumlahkan nombor dia. Ini adalah tambah 2. Okey, ni tambah 2, tambah 2, tambah 4, so tambah 6. Tambah 6, 6 tolak 20. 6 tolak 20 dapat negatif 14. Okey, negatif 14. Ataupun bawa ke sebelah kanan, dia akan jadi positif 14. Okey, jadi kalau kita merujuk kepada pengiraan kita ni, jawapan dia adalah D. 4Y tolak 3X sama dengan 14. Okey. Okey. Kemudian soalan 6. Okey, ini adalah bentuk elliptical equation. Okey, jadi sekarang ni yang pertama. Okey, yang pertama kalau kita merujuk kepada sini, center kita 0, 0. Okay. Kemudian bila kita bincang ellipse, kita kena kena pasti kita punya major axis kita Y ke X. Kalau kita rujuk ke sini adalah Y. Maksudnya major axis kita berada pada Y. Sebabkan major axis kita adalah di paksi Y, maka nilai A itu berada di bawah Y. Nilai A. Itu adalah nilai A kuasa 2. Yang ini adalah B kuasa 2. Okay? so kalau dekat sini, kita lihat A kita ni. Ni kalau kita rujuk ke sini, ni 2, 4. Maksudnya A kita tu adalah sama dengan 4. A sama dengan um, 4. B kita ni adalah yang ni. 2. B kita 2 unit. Okey. A tu refer kepada major axis. Kalau major axis tu pada paksi Y, kita letak A tu di sini. A itu adalah nilai yang paling besar. Okey. Kemudian daripada sini kita lihat ini A kita adalah daripada zero ni sampai atas, 4 unit. So A A kita tu 4 unit Dan B kita tu kita baca dekat sini Ni adalah 2 okay. ha, Jadi disebabkan center kita tu 0, 0 Maka equation kita ni terus kita tulis X kuasa 2 Tambah Y kuasa 2 sama dengan 1 Yang ini kita ambil 4 kuasa 2 4 kuasa 2 adalah 16 Kemudian uh, yang ni B kuasa 2 2 kuasa 2 4 4 Okay. Kemudian kita darab semua dengan a uh, okey kita darab semua dengan 16. Kalau kita darab semua dengan 16, maka kita akan dapat asalnya adalah 16 bukan 16 4y kuasa 2 tambah y kuasa 2 sama dengan 16. Ini kalau kita darab 16. Kalau kita lihat kat sini soalan kita ni tak ada pun 16. Yang ada 64. Okey, kalau gitu maksudnya kita semua darab 4. Tubah sikit, semua darab 4. So, dapat 16x kuasa 2. Tambah dengan 4y kuasa 2. Sama dengan 64. Ni, okay. sepatutnya jawapan kita ya ni. Tapi disebabkan dalam pilihan jawapan tu tak ada, kita cuba ubah suai sikit. Supaya kita akan dapat seperti yang ada dalam pilihan jawapan. Okey. Jadi, kalau kita rujuk ke sini, maka jawapan kita adalah A. Okey, pada kuasa 2 6 kuasa 2 sama dengan 4. Okay. Kemudian soalan nombor 7. Okey, soalan nombor 7 ini pun sama juga elips dan kita lihat di bawah ni dia berada di bawah y. Maksudnya major axis kita adalah major axis adalah yang ni. Kita rujuk kepada 9. So major axis kita adalah y. Major axis kita. Dan major axis ni kita boleh ambil nilai. Okey, soalan nak length of major axis. Okey, length of major axis. Okey, jadi sekarang ni kalau kita lihat kat sini, A kita ni adalah 3 sebab nilai 9 ni adalah A kuasa 2. Maka kita akan dapat A tu nilai dia 3. Okey. Jadi major axis kalau nak mencari length of length of major axis kita mesti menggunakan okey major axis kita menggunakan 2 darab a iaitu 2 kali 3 maka jawapan dia adalah 6 so 7 ni adalah c okey seterusnya soalan nombor 8 okey ini masih sama juga ini adalah ellipse okey soalan dia find the center and foci jadi yang pertama kita dapatkan center. So center kita, kita terus kita baca daripada kerungan ni. Kerungan ni. Kita nampak je positif 5, kita keluarkan dapat negatif 5. Kemudian Y kita baca nampak 9 tapi kita keluarkan dapat negatif 9. Itu adalah center. Jadi kalau kita refer kepada sini, kemungkinan jawapan ni sama ada B ataupun C. Yang lain tu kita abaikan. Okey, kemudian bila kita nak cari fakai, kita perlu guna C tu berapa? Kena tahu C tu berapa. Nak mencari C, kita mesti gunakan formula C kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tolak B kuasa 2. Okay? So, C ni sama dengan C kuasa 2 sama dengan K. Okay. A kuasa 2 tu kita merujuk kepada nilai yang paling besar. Okay. 9. So, kita ambil 9. 9 tolak dengan 5. Maka kita akan dapat C tu sama dengan uh, ha, punca kuasa 2 4. So dapat dia jawapan dia adalah 2. Okey. Okey, jadi sekarang ni C kita 2. Jadi kalau kita nak tentukan foci ni, seloknya kita buat lakaran. Okay. Jadi sekarang ni kita punya center kita adalah yang ni. 5 nanti 5 nanti 9. So kita dah tahu nilai fokus kita sama ada di atas atau di bawah ok, atas atau bawah okay. ok, jadi daripada center ni kita gerakkan dia ke atas ha, gerakkan ke atas maka bila gerak ke atas koordinat Y itu yang akan berubah jadi kalau kita nak dapatkan fokus yang pertama kita ambil ha, negatif lima ni kekal ok, tetapi untuk Y ni kita ubah negatif sembilan negatif sembilan tambahkan dengan dua Negatif 9 tambah 2 dapat negatif 7. tu yang pertama. Kemudian untuk F2 ni dia gerak ke bawah. X ni kekal. Yang Y tu berubah. So daripada negatif 9. Kita tolakkan dengan 2. Dapat negatif 11. Okay. Maka kalau kita rujuk kepada jawapan. Jawapan dia adalah center betul. Kokai dia kita adalah negatif 5. Negatif 11 betul. Negatif 5, negatif 7. Okay, jawapan dia adalah B. Okey, kita lihat soalan sembilan. Okey, soalan sembilan. Okey, kalau kita lihat ada parabola x2 plus 2x plus 4y plus 9. Okey, kita kalau nak tentukan kita punya parabola ni open upward ataupun downward. Ataupun to the left ataupun to the right. Kalau, kalau yang pertama tadi, kalau bentuk yang macam ni, ini maksud dia Uh, open upward maknanya dia ke atas kalau yang ni lah kemudian lawan dia adalah open downward itu maksud dia yang ke bawah ok ha, kalau yang jenis yang kedua pula bila kita nampak Y yang kuasa 2 bila kita nampak Y yang kuasa 2 maka dia akan bentuk C bentuk C ni kalau bentuk yang ni ke kanan maka ini adalah open to the right eh, okay? ini open to the right Lawan dia adalah open to the left. Okey. Ha, jadi kalau nak bincang to the left ataupun to the right itu kalau Y yang kuasa 2. Tapi kalau X kuasa 2 kita bincang open upward ataupun downward. Okey. Ini dia panggil open open upward. Okey. Upward. Ataupun yang ini dia panggil open downward. Okey. Down. Ya ini kita boleh panggil dia sebagai to the right ataupun open to the left. Okey. Jadi untuk yang di sini dia cuma kita pilih yang ni je. Ha. jadi sekarang kita kena buat pilihan bentuk dia sama ada senyum ataupun masam. Tapi kita akan lihat nilai P tu positif ke negatif. Jadi kalau kita lihat equation kita x kuasa 2 tambah 2x kalau y ni saya bawa ke sebelah kanan negatif 4y minus 9. Okey. Kita tak payah jadikan dia dalam bentuk standard form. Kita lihat ni nilai sebelah Y ni positif ke negatif. Kalau kita lihat negatif itu merujuk kepada P itu kurang daripada kosong. Okay? Ha, jadi tadi kita ramalkan tadi kalau bentuk senyum maka P itu adalah positif. Ini untuk kes P positif. Kalau P negatif dia akan jadi ke bawah. Ini istilah dia adalah open downward. Okay? Ha, jadi kita punya graf kita adalah yang ni sebab P kita kurang daripada 0. Okey, soalan nombor 10. Okey, soalan nombor 10. Okey, find the coordinates of focus 1 kemudian the directrix. Okey, kalau kita nak dapatkan focus dengan directrix, kita mesti dapatkan nilai P dulu. So dekat sini kita comparekan dengan y minus k squared equals to 4p x minus h. Okay. So, di kat sini kalau kita compare kan, kita akan dapat P itu sama dengan 1. Jadi, pengiraan fokus dengan daya ini kita gunakan nilai 1 ni. Okay. Kemudian, kita nak lihat bentuk dia macam mana. Okay. Sekarang ni kita kita lihat bentuk dia adalah y yang kuasa 2. bila y kuasa 2 dan positif, maka bentuk kita mesti bentuk yang macam ni. Bentuk C. Okay. Kita lihat tadi kalau katakan Y sama dengan X kuasa 2 X yang kuasa 2 maka senyum ataupun masam Kalau katakan kita ada X sama dengan Y yang kuasa 2 Masa ada sama ada bentuk C ataupun C terbalik okay, Sekarang ni disebabkan Y itu yang kuasa 2 Maka mesti bentuk C ataupun C terbalik Nak tahu C terbalik ke ataupun C Kita lihat nilai P dia Kalau positif maka kita ambil C yang betul Okey, so kalau dekat sini maksud dia ini kalau kita buat straight line kat sini. Okey, maka dalam ni adalah fokus. Yang ini adalah vertex. Okey, yang pertama vertex kita kalau daripada sini kita baca x kita. Nampak negatif 3 tapi bila kita keluarkan kita ambil positif 3. Yang ini kalau kita nak baca ni kita ambil bacaan positif 2. Kena ambil terbalik. Kemudian kita tahu tadi yang kita perlu gunakan nilai adalah 1 Kanan ataupun satu kiri. Baru kita akan dapat directrice. Okey. Jadi kalau untuk yang pertama. Fokus. Okey. Untuk dapatkan fokus. Kita ambil daripada vertex ni. Dia bergerak ke kanan. Bila bergerak ke kanan. Maka X tu yang kita ubah. X tu yang berubah. Maka kalau ke kanan. Kita ambil nilai 3 tambah 1. So 3 tambah 1. 4. Jadi jawapan dia. 4. Dan yang Y tu kekal. Kemudian directrice pula. Directrice adalah X, nilai X tapi dia bergerak ke kiri. Maka daripada vertex kita kena ambil tolak 1. So 3 tolak 1. 2. So kita akan dapat 2. Jadi yang pertama kita lihat fokus mesti 4, 2. Directrice tu adalah X sama dengan 2. So 10 tu adalah C. Okey, soalan 11. Kalau kita lihat soalan 11, given 2 point, maknanya ini dah melibatkan soalan vektor. Okey, so kita nak mencari PQ. Ha, jadi kalau kita nak kira PQ, ingat kita akan ambil kanan tolak kiri. Ha, saya lebih suka gunakan column matrix. So, 0, negatif 1, 2, subtract tu kepada 1, 2, negatif 1. Okey, so kita akan dapat ni 0, subtract tu negatif 1 maka negatif 1 ini akan dapat negatif 3 and 2 plus 1 3 ok ha, so kalau kita nak tulis dalam bentuk ijk adalah sama dengan negatif i minus 3j plus 3k ok ha, so jawapan dia adalah b 11b ok kemudian uh, kita dah beri magnitude U and V Kemudian and the scalar product of u and v is negative 10. Okay, scalar product ni. Eh? So scalar product ni ini adalah sama dengan dot product. Okay? Jadi kalau kita nak mencari angle, so angle tu kita boleh gunakan simbol theta. Kita boleh gunakan u dot v divided by, okay, ini asalnya cos ni, eh? cos your magnitude of u and v. Okay, so kita u dot v. u dot v itu adalah negatif 10. Dibat by yang ini 4 darab 5. Okay, kemudian kita guna calculator. Kita tekan shift shift cos. Tekan je shift cos. Shift cos. Masukkan nilai. Uh, negatif 1 per 2. Per 2 Okey Pastikan kalau ada negatif Negatif pun kita kena ambil juga Masukkan So kita akan dapat 2 per 3 Ataupun kita boleh gunakan Degree 120 So jawapan kita adalah 120 derajat So 12 Jawapan dia adalah C Okey kemudian Seterusnya kita nak mencari unit vector. So ingat balik unit vector ni formula dia macam mana? Unit vector. okay, unit vector. Katakan kita nak namakan vector kita U lah. Maka kita boleh gunakan simbol U cap. Okey, so kita akan ambil vector U divided by magnitude. Kita akan dapat kita akan dapat unit vector. So yang pertama U ni adalah yang ni 2i minus 3j plus 6k. So kita perlu dapatkan magnitude of U Dengan cara kita ambil square root of Kuasa 2 untuk setiap nombor tu Kuasa 2 okay, Ini kalau kita kuasa 2 kat ni Kita akan dapat 4 tambah 9 13 13 tambah 36 okay. 13 Tambah 36 So kita dapat 49 Dan kalau kita ambil square root Kita akan dapat nilai 7 jadi kalau kita dapatkan unit vektor, kita ambil je. Ambil je vektor tadi tapi perkan dengan 7. Okay. So kita betul 1 per 7. Multiply by unit vektor kita adalah 2i. Atau vektor u kita asal dia 2i minus 3j plus 6k. Okay. So kita boleh ambil jawapan dia adalah pilihan yang keempat. 13. Okay, selesai. Kemudian soalan 14. Okay, soalan 14. Find the values of M and N. M and N. If the vectors, okay, uh, dia gunakan syarat parallel. Okay, vector ni. Vector yang pertama tu saya katakan ini adalah vector yang pertama MI tolak J tambah 2K. Kemudian kita katakan vektor yang kedua ni V. 6I tambah 2J tolak NK. Jadi kalau parallel, maklumat parallel. If U and V ni are parallel, maka kita boleh tulis U ni dia akan sama dengan k kali vektor V. Patutnya. So kita tengok dulu ini M pola 1 2. Kemudian kita samakan dengan k 6 2 dan negative -n. Okey, jadi step yang pertama kita tentukan dulu k tu berapa? dengan cara pilih level yang sesuai katakan kalau kat sini nak dapatkan K lebih mudah gunakan level yang kedua so negatif 1 samakan dengan 2K maka K itu dapat negatif 1 2 K itu adalah negatif 1 2 so kalau kita nak mencari M, kita gunakan level yang pertama, kalau kita guna level yang pertama maka M tu sama dengan 6 kali K K tadi adalah negatif 1 per 2 maka kita akan dapat negatif 3. Okey, kalau yang ikutkan jawapan kita adalah A. Kita check betul tak? N dia sama dengan 4. Okey, saya ambil level yang paling bawah sekali. Saya ambil level yang ketiga. Kalau kita refer level yang ketiga, 2 sama dengan negatif N K. Okey, so kita gantikan ni 2 sama dengan negatif N. K kita negatif 1 ke 2. Okey, So, kita akan nampak sini n tu sama dengan 4. Positi 4. Maka betul jawapan dia adalah A. Okey, soalan 15. Soalan 15, dot product. Okey, dot product. Dia sama dengan scalar product. Okey, so kalau kita dapatkan dot, maka kita lebih mudah kalau pengiraan, kita lebih mudah gunakan 0, 1, negative 2. Kita dotkan dengan -1 2 -3. Okey. Ah so kalau kita nak darab kita darab level yang sama je. Yang pertama 0, yang kedua dapat 2, yang ketiga 6. So kita akan dapat jawapan dia adalah 8. Jadi untuk 15 ni jawapan dia adalah D. Okey, kita lihat soalan 16. Soalan 16 kita nak mencari find the value of lambda Syarat dia adalah perpendicular. Okey, kalau perpendicular Okey, kita boleh gunakan a dot b equals to 0. Okey. Jadi kita boleh gunakan a dot b equals to 0. Ini maksud dia perpendicular. Okey, ha, jadi katakan vektor yang pertama tu adalah 2 negatif 4 4. Okey. Dotkan dengan 4 negatif 8 lambda. Okey, sama dengan 0. Okey, jadi ingat eh, level yang utama ni kita darab. Level yang sama darab. So, 8 tambah 32 tambah dengan 4 lambda. Okey, so kita akan dapat 4 lambda sama dengan negatif. Ini akan sama dengan 40. Maka lambda tu sama dengan negatif 10. So jawapan dia adalah B 16B Ok kita lihat soalan 17 Vector perpendicular to both the vectors U and V B okay, Kalau ini maksudnya kita gunakan cross product So kita ingat balik cross product Mesti gunakan matrix I J K Yang pertama 1 negatif 2 1 Dan 2 1 negatif 1 Ok So kita boleh expand ni sama dengan ok katakan saya ambil yang pertama eliminate first row first column so dapat negatif 2 1 1 negatif 1 ini adalah I kemudian yang kedua mesti ada negatif ok eliminate first row second column so 1 1 2 negatif 1 ni mesti K kemudian yang ketiga mesti positif dia kena besar seli eh? positif negatif positif eliminate first row and third column so 1 negatif 2 1, ini adalah sorry, ini K ini bukan K, ini J okay. J, yakni K ok, so kita selesaikan ni ni akan dapat 2 uh, tolak 1 so dapat I yang ini pula, neriti 1 neriti 1 tolak 2, so neriti 3 positif 3, 3J yang ini 1 tambah 4, 5 5K Okay, so jawapan dia I, I, J. I, J. Uh. Okay. Jadi, sekarang ni kita lihat uh, kita punya pengiraan kita adalah I, uh, I tambah 3J tambah 5K. Tetapi, boleh juga jawapan dia kalau kita buat V cross U. Maka jawapan dia akan jadi negatif. Okay. Jadi soalan 17 ni kita boleh pilih jawapan dia adalah A. Okey. sebab kalau kita pilih U cross V dia akan sama dengan ni. Tapi kalau kita pilih V cross U maka jawapan dia akan jadi terbalik negatif I tolak 3J tolak 5K. Okey. Jadi untuk soalan ni disebut umum, disebut perpendicular je. Perpendicular ada dua sama ada U cross V ataupun V cross U. Cuma kalau kita buat pengiraan U cross V kita tengok ada jawapan tak? Kalau tak ada, kita ubah di segi tanda dia. Okey, soalan 18. Okey, dia bagi tahu ini AB cross AC. Then, the area of angle ABC. Okey, so area kalau kita diberi cos. Uh, ni sebut uh, apa? triangle. Ini adalah triangle. Maka, kita gunakan 1 per 2. Daripada magnitude... AB cross AC. Okay. Ha, jadi sekarang ni kita tugas kita kita kena cari magnitude of AB cross AC. Ha, ni kita dah ada. Nak cari magnitude mudah aja. AB cross AC. Okay. Ini adalah square root of 4 tambah 16 tambah 16. Oke, okay, so yang ini kita akan dapat 32, 36. So, dapat 6. Maka area kita boleh ambil 1 per 2 daripada 6. So, jawapan dia adalah 3. 18C. Betul. Okey, kemudian soalan 19. Soalan 19, dia kata sin of line... A line parallel to the vector Ah ha, Ini adalah V lah ni and passes through the point 3, 0, negative 2. Okay. Jadi sekarang ni, kalau kita nak mencari plane equation, okay, dalam bentuk, kalau kita lihat kat sini, dalam bentuk Cartesian. ya, eh? Cartesian. Okay. Jadi kita ada maklumat yang pertama, parallel vector kita adalah V sama dengan I tolak 2J tolak Kemudian pass through the point katakan itu adalah point A 3 3 okey 3 0 2 ini kalau dalam bentuk koordinat lah. Bentuk koordinat. Okey. Jadi sekarang ni kalau kita nak tulis dalam bentuk kartesian okey kita boleh ambil daripada okey. Jadi dekat sini kita boleh ambil daripada Uh, kalau kita nak tulis X, X kita ambil daripada sini. Kalau sini 3, kita baca negatif 3. Kemudian Y. Y subset to 0. Kemudian kita ambil Z. Z. Okey. Z. Z ni sama dengan Z tambah 2 asalnya. Z tambah 2. Okey. Kemudian kita akan divide by. Yang di bawah ni, kita mesti merujuk kepada parallel vector. So, Yang pertama. Untuk X. So kita ambil per 1. Yang ini kita ambil negatif 2. Yang ini kita ambil negatif 1. Okey. So kita punya Cartesian equation tu. rujuk kepada yang ni lah. Kalau kita lihat yang pertama ni. Kita andaikan prelevector kita. I negatif 2 J tolak K. Kalau katakan kita andaikan. Prelevector kita tu. Kita nak ubah kepada bentuk yang baru. Okey. Ni kalau kita nak ubah. Merujuk kepada V sama dengan negatif I tambah 2J tambah K. Okey. Maka kita boleh tulis jawapan yang baru adalah X tolak 3 per negatif 1. Kemudian sama dengan Y per 2. Sama dengan Z tambah 2 per. Z tambah 2 perkan dengan 1. Okey. Ha, so kita akan dapat jawapan dia adalah C. Eh jawapan dia adalah B. Okay, soalan 20, the equation of a plane perpendicular to the vector. Okay, perpendicular to the vector 2i plus 3j minus k. Kemudian passes through the point 1, negative 1, negative 2. Okay, ini perpendicular ni. sekarang ini perpendicular. Okay, jadi sekarang ni kalau kita gunakan formula untuk plane ni. Eh? Untuk plane ni kita punya formula A.N dot N equals to salah-salah. Uh, kalau ikutkan dengan kita punya formula. Kita punya formula adalah R dot N equals to A dot N. Okay. Yang R ni kita boleh gunakan X, Y, Z lah ni. X, Y, Z. Dan yang N ni merujuk kepada perpendicular to the vector itu merujuk kepada normal ni ini ayat ni merujuk kepada normal so normal kita adalah ni saya tulis kat sini normal kita adalah 2i tambah 3j tolak k so kita gantikan 2 3 negatif 1 sama dengan a ni adalah point kita 1 negatif 1 negatif 2 itu punya point kita Okey, kemudian kita dotkan dengan normal. 2, 3, nanti 1. Ni kalau kita darabkan, dapat 2x tambah 3y tolak z. Samakan dengan. Okey, kita jumlahkan ni. Ni kalau kita jumlahkan uh, sebelah kanan ni. So, 2 tolak 3 tambah 2. So, jawapan dia adalah 1. 1. Jadi kalau kita lihat jawapan ni adalah 20. D yang keempat. Okey, kita lihat soalan 21. Okey, if the line is parallel to the plane. Okey, kalau sebut parallel, kalau line kita rujuk kepada R equals to A plus TV. Maksudnya rujukan kita adalah V. Kalau plane kita gunakan R dot N equals to A dot N. Maka rujukan kita adalah normal. Okey. Jadi kalau parallel tu kita gunakan V and N. Okey, jadi sekarang ni kita baca V. V ni kalau daripada Cartesian ni, kita baca yang di bawah ni je. So, V tu adalah sama dengan I tolak 2J tambah lambda K. Yang di bawah ni. Kemudian untuk normal, kita ambil ni. Nombor dia, 2I minus 4J minus K. Okey. Okey. Kemudian untuk yang di sini, bila kita nak bincang parallel so kalau parallel V eh, kalau parallel kita boleh gunakan uh, V sama dengan K darab dengan normal sebab kalau parallel so kita compare kan 1, 2, lambda 1, 2, lambda samakan dengan K normal 2, 3, 4 Nanti 1. Okey. Jadi sama macam tadi. K tu kita kena cari dulu. Dengan cara pilih level yang sesuai. Katakan saya pilih level yang pertama lah. level yang pertama 1 sama dengan 2K. Maka K tu sama dengan 1 per 2. 1 per 2. Okey soalan nak cari lambda. Okey maka lambda tu kita boleh gunakan. Level yang paling bawah sekali. So lambda equals to negative K. Maka lambda tu sama dengan negative 1 per 2. Maka jawapan kita adalah 21C. Okey, soalan yang terakhir. Okey, soalan yang terakhir. Okey, soalan yang terakhir. Kita nak mencari statement yang betul. Eh? Okey, jadi kalau kita nak dapatkan the line is parallel to the line. The line is parallel to the line. Yang yeah, ni. Ini adalah Cartesian. Okey, so kalau daripada sini dia uh, the line is parallel to the line. Okey, kalau parallel maksud dia okey, yang di sini kita kena rujuk kepada V dia. Ini V dia adalah V dia adalah 1 nanti 1 nanti 1. Okey, adakah dia samakan dengan kalau yang ini. Kalau parallel maksud dia V dekat sini adalah 2 nanti 2 2 Sedangkan kita punya Okey Kita ni Sambil V yang pertama ya V yang pertama adalah 1 Negatif 1 Negatif K Okey V yang pertama kita adalah yang ni 1 Negatif 1 Negatif 1 Okey Kemudian kita punya V kita yang kedua adalah 2 negatif 2 ya ini walaupun kita nampak 2 tolak z per 2 tapi sebenarnya kita akan baca ni negatif 2 sebab kita kena pastikan z tu mesti positif ha, so yang ni akan jadi negatif 2 okey ha, so kita nampak rupanya ini memang betul parallel okey sebab kita boleh tulis uh, okey v1 ni dia sama dengan 1 per 2 daripada V2. Sama. Maka kalau kita berjaya tulis macam ni, ini maksud dia adalah parallel. Parallel. Okay. Ha, jadi ingat yang pertama ni kalau kita nak show, line yang pertama kita refer kepada V1. 1, negatif 1, negatif 1. Untuk line yang kedua ni, kita jangan terus ambil ya, 2, negatif 2, 2. Okay. Kita lihat adakah di atas tu positif X, positif Y, positif Z. Kita lihat X dan Y tu dah okey dah. Yang Z ni masih negatif. Maka yang di bawah ni kena baca negatif 2. So kita berjaya tulis yang ni. Maka kita boleh buat kesimpulan. The line is parallel to the line yang kedua. So yang pertama ni betul. Ok kita lihat yang lain. Ok sekarang ni kita nak tunjukkan adakah uh, point ni lies on the line. Maksudnya kita gantikan dia sesuai dengan kita punya equation. Okey, kalau kita gantikan Okey, so kalau kita gantikan Okey, so daripada sini Kita boleh gunakan Okey, kalau kita nak ganti, kita kena tukar dulu So, R sama dengan Asalnya kita punya formula A plus TV Okey, A kita adalah Satu, dua, tiga A kita tambah dengan TV. V kita adalah 1 negatif 1 negatif 1. Okey. Sekarang ni kita nak tahu adakah point ni boleh masuk dalam equation ni. Jadi kita boleh tulis kalau kita nak rujuk kepada x. Okey, kita nak rujuk kepada x. Okey, kita lihat dulu bila x sama dengan kosong. Okay, jadi maklumat yang pertama, X ni sama dengan 1 tambah T. Kalau kita rujuk dekat sini, X tu adalah 0. X 0, 1 tambah T. Maka T tu adalah menggunakan nilai negatif 1. Okay. Ha, jadi kalau kita gantikan negatif 1, maka Y kita adalah, okay, eh, kalau kita refer kepada Y, okay, kalau Y kat sini 2 tolak T. Kalau kita kira 2 tolak tolak 1. So 2 tambah 1 3. Dia akan samakan dengan 3 sepatutnya. Tapi yang soalan ni dia kata sama dengan 1. Okey, ha, maka jawapan yang kedua ni kita reject. Maksudnya point 011 tu dia tak boleh berada di atas line. So cara yang kita nak check Okey, kita ambil daripada sini ini kalau kita pecahkan ni kita akan dapat X X tu kita baca daripada level yang pertama X adalah 1 tambah T so kita gunakan dulu maklumat yang pertama tengok T tu berapa kemudian gunakan T yang sama untuk kita nak lihat nilai Y dia so kalau kita gunakan 2 tolak T, T dah ada, T nanti 1 so sepatutnya Y kita mesti nilai dia 3, tapi yang diberi dalam soalan ni adalah 1 so yang kedua ni kita reject. okay? ha jadi setakat ni yang diterima adalah yang pertama. Kita lihat pula yang ketiga. Okey, kita lihat yang ketiga. Ini sebenarnya ada pemutulan eh, ini bukan perpendicular. Ini adalah maklumat parallel. Okey, parallel. Okey. Jadi kalau kita nak compare adakah line and plane ni parallel, kita mesti merujuk kepada Okey, kalau line kita boleh rujuk kepada V. V kita adalah I tolak J tolak K. Ataupun kita boleh tulis sebagai 191, 191. Okay. Kemudian daripada plane kita baca normal. Normal ni kita boleh baca sebagai kalau dalam bentuk column matrix 1, negative 1, negative 1. Okay. So kalau kita nak tunjukkan parallel. Ni kalau nak tunjukkan parallel. Maka V ni kita boleh tulis sama dengan K kali normal. Okay. Ha, dan kalau kita lihat kat sini, ini sebenarnya dia sama ni. Maka V itu kita boleh tulis sebagai sama dengan N. Sama. Maka yang ketiga ni boleh kita panggil dia sebagai parallel. So jawapan dia adalah 1 dan 3. Okay. Ha, so 22 ni jawapan dia adalah 1 dan 3. Okay. Ha, so pemindah kuliah ni salah sebab bila kita gunakan syarat perpendicular dia mesti tunjukkan V dot n tu mesti sama dengan kosong baru kita katakan dua vektor tu adalah perpendicular